Yang di-Pertuan Agong, Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Blashah berkenan mengurniakan surat cara pelantikan Hakim Mahkamah Persekutuan kepada Datuk Muhammad Zabidin Muhammad Diah dan kepada Datuk Muhammad Nazran Muhammad Ghazali sebagai Hakim Mahkamah Rayuan. Ibu bapa dinasihatkan memantau pergerakan anak mereka supaya tidak melakukan aktiviti lasak sekurang-kurangnya 2 minggu selepas mendapatkan vaksinasi COVID-19. Malaysia pada Khamis melaporkan lagi 5,720 kes baru COVID-19 serta 15 kluster baru. Laporan penuh di saluran 501 dan astro.awani.com.